Adalah ke hari kiamat. Alhamdulillah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah, kita syukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas limpahan rahmat anugerah yang tidak terhingga dari Allah Subhanahu wa taala, iaitulah nikmat iman dan Islam. Nikmat Allah pilih kita menjadi orang yang beriman kepada Allah. Dalam banyak-banyak manusia, majoriti manusia adalah tidak beriman. Allah Ta'ala kata, apa tu, wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum musyrikun. Tidaklah kebanyakan manusia beriman kepada Allah melainkan dalam keadaan mereka mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Subhanahu wa taala kata juga, walaupun Nabi sallallahu alaihi wasallam berusaha sedaya upaya untuk mengajak manusia beriman, tetapi majoriti manusia kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Hatta orang yang rapat dengan Nabi pun bukan semuanya beriman. Pakcik Nabi yang Nabi sayang, yang jaga Nabi daripada kecil sampai dewasa, tetap saja Nabi sallallahu alaihi wasallam buat baik kepada dia, Nabi ajak dia untuk masuk Islam, tapi tidak menerima hidayah dari Allah. Sebab tu bila kita bercakap tentang nikmat iman, dia adalah satu nikmat dan anugerah yang sangat besar dari Allah Subhanahu wa taala. Kita semua tahu sebagai manusia yang dicipta oleh Allah, dulu kita tak ada, kemudian kita jadi ada. Kita hidup, diberikan penglihatan, diberikan pendengaran, diberikan lisan untuk berkata-kata, diberikan akal oleh Allah. Tujuannya tidak lain tidak bukan, Allah Ta'ala kata dalam Al-Quran, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah aku ciptakan jin dan manusia melainkan untuk menyembahku. Tu tidak ada lain. Tujuan Allah cipta kita di dunia ni untuk kita ni datang sebentar di dunia, diuji oleh Allah. Apakah kita tahu tentang Tuhan? Apakah kita sembah Tuhan yang telah menciptakan kita? Dalam Quran jelas Allah Subhanahu wa taala kata, ya ayyuhan nasu u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai sekalian manusia, sembahlah Allah, sembahlah Tuhanmu yang telah menciptakan kamu. Itu kata Allah, sembahlah Tuhan kamu yang telah menciptakan kamu dan telah menciptakan orang-orang sebelum kamu, la'allakum tattaqun, agar kamu bertakwa dan agar kamu selamat daripada azab Allah Subhanahu wa taala. Alladzi ja'ala lakumul arda firasha was samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i maa'a fa akhraja bihi minats thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran surah Al-Baqarah awal lagi, Allah Ta'ala kata, sembahlah Allah Tuhan kamu yang menciptakan kamu dan menciptakan orang sebelum kamu agar kamu selamat daripada api neraka. Dialah Allah yang menjadikan bumi ini sebagai hamparan. Dialah Allah yang menjadikan langit sebagai binaan yang kukuh. Dialah Allah yang menurunkan hujan dari langit. Dialah Allah yang dengan hujan tadi mengeluarkan buah-buahan sebagai rezeki kepada kamu. Lalu Allah Ta'ala kata, fala taj'alu lillahi andadan, jangan kamu jadikan bagi Allah
yang satu-satunya cipta, satu-satunya menjadikan bumi sebagai hamparan, satu-satunya yang menguasai, mentadbir, memberikan rezeki, satu-satunya, tidak ada yang lain. Allah Ta'ala kata, jangan jadikan baginya sekutu. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Sedang kamu tahu hanya Allah yang menciptakan. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala 'abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u syuhada'akum min dunillahi in kuntum shadiqin. Kalau kamu tak percaya apa yang kami turunkan, Allah Ta'ala kata, kami turunkan Quran untuk ajak kamu beriman kepada Allah, untuk memperkenalkan Tuhan kepada kamu. Kalau kamu tak percaya tentang Quran, okey, tak ada masalah. Datangkan satu kitab yang boleh menyaingi Al-Quran. Fa'tu bi suratin min mithlih. Tak payah satu kitab, satu surah je yang sama dengan Quran, supaya kamu kata, okeylah, Quran ni adalah ciptaan manusia. Kalau dia betul ciptaan manusia, kamu ciptalah yang sama dengannya. Tak perlu banyak, satu surah. Tapi sesungguhnya manusia tak mampu dan tidak akan mampu. Fattaqun naral lati waquduha an-nas wal hijarah. Lalu takutlah kamu kepada api neraka yang bahan bakarnya daripada manusia dan juga batu-batu. Kemudian ayat yang seterusnya Allah Ta'ala sebut dalam surah Baqarah. Saya ingat kita semua senantiasa baca ayat ini. Wa basyiril ladzina amanu wa 'amilus shalihat. Bagi orang yang melakukan atau beriman kepada Allah dan beramal saleh, khabarkan berita gembira kepadanya dengan syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai, yang mana setiap kali diberikan rezeki daripada buah-buahan, maka penghuni syurga kata, kami dah diberikan buah ni sebelum ini, tapi rupanya sama, sifatnya sama, tapi rasanya berbeza. Dan mereka berada di dalam syurga kekal buat selama-lamanya. Jadi hidup kita ni sebenarnya ada satu misi yang jelas dan utama, iaitulah mencari Tuhan yang menciptakan kita dan mengabdikan diri kepadanya. Alhamdulillah, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memberikan hidayahnya kepada kita sehingga kita kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tinggal lagi menjadi seorang Muslim bukan sekadar memakai jenama Muslim. Menjadi seorang Muslim bukan sekadar memakai jenama seorang Muslim. Seolah-olah kita ni ada satu brand. Kamu siapa? Aku Muslim. Jadi kita pakai logo tu. Tetapi menjadi seorang Muslim sebenar-benarnya adalah menyerahkan diri, memperhambakan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan pada sifat seorang Muslim atau mukmin ada ciri-cirinya yang telah diajarkan oleh manusia contoh, yang telah diutuskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi teladan untuk sekalian manusia. Dan yang dimaksudkan itu tidak lain dan tidak bukan adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala kata tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sesungguhnya bagi kamu pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam contoh teladan yang baik.
Contoh teladan dalam sudut apa? Dalam sudut menjadi hamba kepada Allah. Aqidahnya yang terbaik, ibadahnya yang terbaik, muamalahnya yang terbaik. Sebagai seorang hamba, dia yang terbaik. Sebagai seorang pemimpin, dia yang terbaik. Sebagai seorang suami, dia yang terbaik. Sebagai seorang saudara, dia yang terbaik. Tidak ada yang lebih baik daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau kita nak jadi hamba Allah yang terbaik, ataupun kita nak jadi hamba Allah yang baik, nak jadi terbaik, tak boleh nak challenge lah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi kalau kita nak jadi hamba Allah yang baik, teladan kita sudah jelas. Iaitulah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana itu, apabila berbalik kepada soal keimanan kepada Allah, Nabi sallallahu alaihi wasallam telah menunjukkan kepada kita beberapa sifat dan cabang. Tadi dia bunyi tadi jutra. Kalau dia bising, kena tutup. Okey. Tak boleh. Tutup. Kena tutup. Tutup dia, tutup. Off. Baik. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita. Sebab itu, untuk menjelaskan, ada satu hadis yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-imanu bid'un wa sab'una aw bid'un wa sittuna syu'bah. Iman ni ada lebih kurang 70 lebih atau 60 lebih cabang. Cabang iman ni Nabi sallallahu alaihi wasallam kata ada 70 lebih cabang. Fa afdaluha qawlu la ilaha illallah. Yang paling afdal, paling tinggi ialah kalimah la ilaha illallah. Dan paling rendah, buang sampah di jalanan. Pernah dengar hadis ni? Pernah dengar kan? Tak pernah dengar. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata al-imanu bid'un wa sab'una syu'bah. Iman ni ada 70 lebih cabang. Mana cabang-cabang keimanan. Paling tinggi adalah la ilaha illallah. Paling rendah imatatul adza 'anit tariq. Membuang sesuatu yang menghalang dari jalanan. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam kata wal haya'u syu'batun minal iman, dan sifat malu itu salah satu dari cabang iman. Ini hadis. Jadi mungkin kita dah pernah dengar, tapi kita tak pasti ini hadis ke atau perkataan manusia yang lain. Tapi sebenarnya ini hadis yang sahih dan masyhur, bahawa iman ni ada lebih 70 cabang. Maka para ulama berusaha mencari, menghuraikan, menjelaskan kepada kita apakah itu cabang-cabang keimanan, supaya kita boleh merealisasikan iman dalam kehidupan kita. Kita semua ni mengaku orang beriman, betul tak? Kita nak iman kita ni tinggi ke nak iman kita rendah? Sebab sifat iman dia dinaik turun. Al-iman yazidu wa yanqus. Iman ni ada naik, ada turun. Kita soalan, kita nak iman kita tinggi ke nak rendah? Pasti nak iman tinggi. Sebab kita berada dalam syurga pun berdasarkan ketinggian iman. Darjat kita dalam syurga makin tinggi iman, maknanya makin banyak amal saleh, dan akhirnya
bila masuk syurga, tinggilah kedudukan dan darjat dia. So kita nak iman tu tinggi, senantiasa meningkatkan keimanan kita kepada Allah. Jadi perlu kita tahu tentang cabang-cabang iman. Ulama duk cari sifat-sifat iman ni, maka mereka menyimpulkan ada yang sampai kumpul banyak. Antaranya ialah Al-Imamul Baihaqi, dia tulis satu kitab Syu'abil Iman, cabang-cabang iman. Maka datang pula seorang Syekh Al-Imam Al-Qazwini Asy-Syafi'i, dia ringkaskan kitab Syu'abil Iman sehingga mukhtasar, dia kata mukhtasar, ringkasan kepada Syu'abil Iman lil Baihaqi. Dan dia kira 77 cabang keimanan berdasarkan dalil hujjah dari Al-Quran dan hadis, mengatakan memang ini cabang iman berdasarkan perintah Allah dan Rasul. Alhamdulillah tuan-tuan yang dirahmati Allah, kitab ringkasan cabang keimanan itu diterjemahkan dalam bahasa kita untuk memudahkan kita ni tahu tentang cabang iman. Dan kitab tu saya bawa malam ni, tidak jual kitab ni. Kalau nak cari, kena cari tempat lain lah. Cumanya insya-Allah kalau ada rezeki, saya akan baca kitab ni dalam siri kuliah bulanan kita. Insya-Allah kita nak baca kitab ni 77 cabang keimanan menurut Al-Quran dan hadis. Okey, yang ditulis oleh Al-Imam Al-Qazwini Asy-Syafi'i. Imam Al-Qazwini Asy-Syafi'i, nama dia Imam Al-Qadhi Al-Faqih Abul Ma'ali Umar bin Al-Qadhi Sa'duddin Abul Qasim Abdul Rahman bin Asy-Syaikh Imamuddin Abu Hafs Umar bin Ahmad bin Muhammad Al-Qazwini Asy-Syafi'i. Okay. Beliau seorang yang pada sifat rupa parasnya baik, akhlaknya indah, seorang yang tawaduk, seorang yang alim, banyak mengadakan majlis ilmu. Syekh ni lahir di Tibriz pada tahun 653 Hijrah dan berguru dengan ramai ulama di sana. Kemudian beliau berpindah ke beberapa buah negara sehingga sampai ke Damsyik, Syria bersama saudaranya Jalaluddin. Beliau dilantik menjadi qadhi di Damsyik pada tahun 696 Hijrah, menggantikan Imam Badruddin Ibnu Jama'ah. Apabila tentera Tatar hampir tiba ke Syam, baginda bermusafir ke Mesir. Dalam perjalanan beliau jatuh sakit. Baru saja lebih kurang seminggu di sana, beliau wafat di Mesir pada tahun 699 Hijrah, dikebumikan berhampiran dengan Qubbah Asy-Syafi'i, dekat kubur dengan Imam Asy-Syafi'i. Ramai umat Islam mengiringi dan menyembahyangkan jenazahnya. Beliau banyak meninggalkan penulisan kepada umat Islam. Salah satunya ialah kitab yang kita baca ni, iaitulah ringkasan Syu'abil Iman karangan Imam Al-Baihaqi. So insya-Allah ada rezeki kita baca tulisan yang agung dan hebat ini. Bukan tulisan kita zaman sekarang ni tulisan ulama silam yang hebat. Seorang bermadhab Syafi'i, kemudian lahir di Tibriz, membesar di Syria, meninggal di Mesir, dikebumikan dekat dengan kubur Al-Imam Syafi'i rahmatullahi alaih. Jadi tujuan kita baca ni sebab apa? Sebab kita nak kembali meningkatkan dan menyuburkan iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana saya sebut di awal kuliah tadi, iman ni anugerah Allah. Jangan sia-siakan dia
Dan jangan kita anggap dia ni tak apa. Sebab kita dapat mudah. Nah, kita alhamdulillah iman kita ni majoriti kita celak-celak mata Islam dah. Kalau kita dengar cerita-cerita orang masuk Islam, masya-Allah. Kan perjalanan dia nak sampai kepada Islam tu, masya-Allah. Tak usah kata zaman lah ni, zaman sahabat dulu. Khalid bin Al-Walid sebelum masuk Islam, dia lah paling kuat lawan Islam. Tapi akhirnya Allah pilih dia dalam menjadi sebahagian daripada keluarga besar orang Islam. Sebab tu kita sebut keluarga besar ni memang hakikatnya. Walaupun hari ni umat Islam kita tengok tu kecil, okey, tapi sebenarnya dia adalah sebuah keluarga besar, bermula sejak zaman Nabi Adam alaihissalam sampailah sekarang semua orang Islam bertuhankan Tuhan yang sama, iaitulah Allah Subhanahu wa taala. Kerana itu dalam syurga nanti ahli syurga akan kata alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Segala puji bagi Allah yang telah memberikan hidayah ni kepada kami. Tidaklah kita mendapat hidayah melainkan sebab Allah yang bagi hidayah kat kita. Baik, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Di mukaddimah kitab ini ditulis tentang kelebihan iman. Sebelum kita sebut tentang pecahan-pecahan dia, datang mukaddimah tentang kelebihan iman. Menjadi seorang yang beriman ni, macam saya kata tadi, bukan sekadar brand. Oh, saya Muslim. Orang ni dia kata, oh dia tu Buddha. Orang ni kata dia Kristian. Orang ni kata dia Yahudi. Ni dia kata dia etis. Maka kita ni Islam, seakan-akan kita hanya bawa brand sama dengan brand-brand yang lain. Tak sama. Iman ni bukan jenama. Iman ni bukan jenama, bukan kumpulan, sekadar kumpulan, tidak. Iman adalah hak Allah yang telah menciptakan kita untuk kita tunduk kepada Dia. Sebab itu apabila seorang beriman kepada Allah, manusia ni dengan iman dia mendapat syurga. Saya ingat dulu saya pernah sebut kelebihan menjadi seorang Muslim dalam kuliah di masjid kita. Yang kedua, dengan imanlah kita memiliki pahala di hari akhirat. Kalau tak ada iman, tuan-tuan, ada orang tak suka bila kita sebut orang kafir nanti amalan dia sia-sia. Tapi secara hakikatnya dengan iman saja kita akan dapat pahala di hari akhirat. Orang yang tidak beriman kepada Allah, baik walau sebaik mana pun dia, pada hari akhirat dia tak akan dapat pahala sedikit pun daripada kebaikan dia. Tuan-tuan baca surah Kahfi kan? Di akhir surah Kahfi Allah Ta'ala kata apa? Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala. Katakanlah wahai Muhammad, hendakkah aku khabarkan orang yang paling rugi amalan dia? Alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya. Orang tersesat jalan dalam kehidupan dunia. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Sedang mereka sangka mereka buat baik. Dia buat baik kepada jiran tetangga, dia buat baik kepada orang miskin, dia buat baik kepada binatang. Dia bantu orang susah di Afrika, dia buat projek pengaliran air, projek tanaman, bantu orang-orang miskin. Mereka sangka mereka buat baik. Dan memang mereka buat baik pada kacamata manusia. Tapi masalahnya Allah Ta'ala kata, inilah orang yang paling rugi bila dia sesat di dunia dalam keadaan dia buat baik. Malah boleh jadi kebaikan dia mengalahkan kebaikan kita yang dah Islam. Allah Ta'ala sebut dalam surah Kahfi, Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala.
alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Siapa mereka? Ulaika alladzina kafaru biayati rabbihim wa liqa'ihi. Merekalah orang-orang yang kufur, tidak beriman kepada Allah, tidak beriman kepada hari akhirat. Apa jadi? Fahabitat a'maluhum, amalan mereka akan binasa. Hak dia buat baik tadi binasa. Fahabitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Pada hari akhirat, pada hari kiamat, kami tidak akan timbang pun amalan mereka. Tidak akan ditimbang amalan mereka. Maknanya Allah tidak melihat dia sebagai amalan baik. Dia tidak akan dapat pahala di sisi Allah. Amalan dia akan jadi seperti debu-debu yang berterbangan. Sebab apa? Sedang dia baik, sebab dia tak ada iman. Saya suka bagi contoh ringkas nak suruh faham. Orang ni kalau dia kerja baik mana sekalipun, tiba-tiba dia minta gaji daripada majikan yang salah, takkan dapat gaji dia. Dia ni kerja company A, lepas tu dia buat kerja dekat company B, sangat baik. Cukup bulan dia mari kat company A minta gaji. Logik ke tak logik? Tak logik. Apa akan jawab bos company B A? Dia minta dengan company B ya? Dah kamu kerja dengan company B. Itulah yang Allah Ta'ala akan kata. Pada hari akhirat Allah Ta'ala sebut, aina syurakaukumul ladzina kuntum taz'umun. Mana sekutu-sekutu Tuhan yang dulu kamu sembah? Minta dengan dia. Akhir sekali yang mereka sembah pun sia-sia, amalan mereka pun jadi sia-sia. Jadi sebab tu iman adalah sesuatu yang menjaga pahala kita. Lalu Dr. Zakir Naik dia sebut contoh periksa, budak periksa. Kita ni dalam test ujian. Okey, seorang tu masuk register masuk universiti. Register universiti, masuk exam, kemudian jawab periksa, hantar kepada tu, alhamdulillah. Dia bawa baliklah result exam dia, bawa balik kertas soalan dia. Di luar daripada kampus ada seorang lain tolong jawab periksa. Dia jawab lagi hebat daripada pelajar universiti ni. Tapi dia bukan pelajar universiti tu, dia tak register pun. Dia dapat CJ tak daripada universiti? Tak dapat, pasal dah dia tak register. Begitulah sifat iman. Baik setara mana pun seseorang tu, kalau dia tidak beriman kepada Allah, Allah Ta'ala tidak akan terima amalan kebaikannya. Jadi alhamdulillah, kita ni, kita ada iman. Kebaikan boleh jadi kita sedikit saja kebaikan kita. Tapi alhamdulillah, Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang telah menetapkan satu kaedah bagi orang yang beriman. Kerana kasih sayangnya Allah, setiap kali dia beriman, Allah akan gandakan kebaikan dia sebanyak 10 kali ganda. Dan bila dia buat maksiat, Allah tidak akan bagi dosa kepadanya, melainkan sesuai dengan apa yang dia lakukan. Itu kaedah dari sudut Allah memberikan pahala dan dosa. Jadi sebab itu dalam surah Al-Furqan Allah Ta'ala sebut, surah Al-Furqan surah 25 ayat 25 ayat 23, wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Kami tunjukkan perbicaraan kepada mereka apa yang telah mereka kerjakan di dunia dulu. Faja'alnahu haba'an manthura, jadilah amalan itu terbuang seperti debu-debu yang berterbangan. Jadi rugi, sangat-sangat rugi. Sebab tu saya katakan tadi, jaga iman kita. Pasal apa? Dengan imanlah amalan kita dihitung.
Tak ada iman, tidak akan dihitung amalan itu. Okey? Baik. Sebagaimana dalam hadis pula, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam satu hadis, disebut Aisyah radhiyallahu anha, isteri Nabi. Dia tanya Nabi, "Qultu ya Rasulullah, ibnu Jud'an kana fil jahiliyah yasilur rahim wa yut'imul miskin, fahal dhaka nafi'uhu?" Aisyah tanya Rasulullah, ada seorang lelaki di zaman jahiliyah, nama dia Ibnu Jad'an. Ibnu Jad'an ni orang baik. Pada zaman jahiliyah dia selalu menghubungkan silaturrahim, dan dia selalu bagi makan kepada orang susah. Apakah semua amalan itu berguna untuknya? Aisyah tanya ni. Aisyah tanya Nabi. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, semua amalannya itu tidak berguna sama sekali, kerana dia tidak pernah walaupun sehari beriman kepada Allah, beriman kepada hari kiamat, dan berdoa, "Ya Tuhanku, ampunkan semua kesalahanku pada hari kiamat kelak." Tuan-tuan yang dirahmati Allah, hari kiamat ni cerita kita akan sampai nanti pada antara cabang iman ialah beriman dengan hari kiamat. Tapi cuba bayangkan, kita ni bila sampai ke satu tempat yang asing, kita kenal orang kita, apa perasaan kita? Landing dekat airport apa? Tokyo. Bahasa Jepun pun tak tahu, apa pun tahu, orang pun tak tahu. Tiba-tiba ada seorang yang kita kenal. Apa perasaan kita? Seronok, tenang, bahagia. Alhamdulillah ada orang boleh bantu. Saya ingat waktu saya duduk belajar dulu, waktu saya pergi buat umrah. Masa buat umrah tu kebetulan masa tu visa ni belum buka. Kebetulan saya belajar kat sana. Dia ada zaman dulu antara haji, habis musim haji, dia akan rehat dalam sebulan sebelum dia buka balik umrah. Habis sekarang ni tak ada dah, lepas haji boleh terus buat umrah dah. Cuma lah ni Covid ni tak buka lagi. Jadi waktu ditutup visa umrah tu, saya duduk di Mekah, tiba-tiba tengah duduk baring dekat Masjidil Haram, ada orang pegang. Dia kejutkan saya. Dia kata, "Orang Malaysia ke?" Saya kata, "Orang Malaysia." Dia punya seronok, terima kasih, syukur. Pas tak ada jumpa orang, bahasa Arab tak erti, seorang pun tak kenal, nak buat umrah pun tak belajar, jumpa orang Malaysia, alhamdulillah. Saya kata, "Ini siapa ni?" Dia kata, "Saya doktor, nama dia Dr. Syafras, daripada HKL. Kebetulan ada seorang pelajar Saudi belajar di Malaysia, sakit, dan doktor ni hantar dia balik, mengiringi dia balik sampai ke Saudi. Jadi kebetulan bila dia transit turun di Jeddah, patut dia pergi ke Riyadh, tapi family pelajar ni ada di Jeddah. Dia kata tak apa, tinggalkan dia di Jeddah. Kalau doktor nak pergi ke Mekah, boleh pergi Mekah lah. Jadi doktor ni tak prepare pun nak buat umrah masa tu. Dia pergi pula bukan dengan visa umrah lah, sebab dia bawa pelajar. So sampai di Mekah dia blur, tak tahu nak buat apa. Nak tanya orang tak erti cakap Arab. Dia masuk Masjid Haram, tak tahu buat apa, semayang macam biasa. Nak buat umrah tapi tak pernah belajar. Tengok ada muka Malaysia sikit. Malaysia ke? Saya kata Malaysia. Oh alhamdulillah, boleh cakap Melayu, syukur. Cuba bayangkan cerita doktor tu. Lepas tu kita pun bawa balik dia, ajar dia buat umrah. Kemudian akhir sekali alhamdulillah sempurna, sampailah dia selesai umrah dia dan dia balik ke Malaysia.
Jadi saya kata, bila kita duduk di satu keadaan asing, ada orang kenal, apa perasaan kita? Bahagia. Cuba bayangkan tuan-tuan, kita sampai hari akhirat, bangkit-bangkit tempat yang asing bagi kita. Bangkit di alam kubur, dari alam kubur bangkit, tak ada pakaian walau sehelai sepinggang, tak ada walau seurat benang, tak bawa duit walau sekupang. Masa tu orang kenal pun dah jadi tak kenal. Yauma yafirrul mar'u min akhih. Kalau ada adik-beradik pun dah tak kenal. Wa ummihi wa abi. Kalau ada mak ayah pun tak kenal. Lari daripada kita. Kita asing, seorang-seorang. Seorang-seorang kita. Wa sahibatihi wa banih. Kalau ada isteri pun lagi. Anak pun tak kenal. Bangkit kita dari alam kubur seorang-seorang. Tanah yang kita tak kenal, tak ada tempat. Tak nama Malaysia, tak nama Amerika, Rusia, tak ada. Allah Ta'ala sebut, yauma tubaddalul ardu ghairal ardi was samawat. Hari di mana kami ubah, kami tukar dunia, kami tukar langit dan bumi menjadi bukan lagi langit dan bumi yang kamu tinggal sekarang ni. Bangkit-bangkit, tak ada gunung, tak ada apa, tanah rata, asing. Seorang pun tak kenal kita. Yang kenal pun lari daripada kita. Tuan-tuan nak minta tolong siapa? Cuba bayangkan situasi tersebut. Tiba-tiba kita kenal Allah, Tuhan. Tuhan yang berkuasa. Pada hari itu, Maliki Yaumiddin. Tidak ada yang berkuasa melainkan Dia. Yang orang sembah patung pun dah tak ada. Yang sembah matahari pun dah jadi hamba Tuhan. Yang sembah pokok pun dah tak ada. Yang sembah binatang pun dah tak ada. Kita asing seorang-seorang. Tiba-tiba saat itu kita kenal penguasa hari akhirat, Allah. Di saat itu Allah Ta'ala akan panggil hamba-hamba Dia. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai jiwa-jiwa yang tenang, kembalilah kamu kepada Tuhanmu dalam keadaan redha dan diredai. Masuklah kamu di kalangan hamba-hambaku. Mana hamba-hamba Allah? Mari sini. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Hamba-hambaku, masuklah dalam syurgaku. Allah kata begitu. Kita tak kenal orang lain dah masa tu. Maka hari ini siapa yang kenal Allah di dunia, dia akan kenal Allah di hari akhirat. Allah Ta'ala kata, fadhkuruni azkurkum. Ingat kepada aku, nescaya aku ingat kepadamu. Kita ingat kepada Allah di dunia, nanti hari akhirat Allah kenal kita sebagai hamba Dia. Tapi kalau orang lupa kepada Allah, Allah Ta'ala kata, al-yawma nansahum kama nasu liqa'a yawmihim hadha. Hari ini kami lupa kepadanya sebagaimana dia dulu lupa kepada kami. Iman ni bukan benda main-main. Sebab tu menyuburkan iman, menjaga iman, meningkatkan iman. Cerita ni bukan cerita main-main. Jangan anggap tak apalah, mana-mana agama sama je. Tak, tuan-tuan. Di saat kembali kepada Allah, kembali kepada hari akhirat, baru kita tahu apa nilai iman kita. Asing, kita akan asing. Ghuraba. Di hari akhirat tak kenal siapa, tuan-tuan. Nak minta tolong pengurusi masjid ke, pengurusi JKK ke, menteri ke, raja ke, sekarang tak ada siapa pun.
Yang kita kenal Allah dan Rasul. Siapa yang ikut jalan Rasul, dia akan duduk berada di bawah panji liwaul hamd, panji kepujian yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mereka akan bergabung bersama, kemudian mereka menuju Allah Subhanahu wa taala. So iman kita situ keadaan. Dan tidak ada orang boleh tumpah orang lain, hatta isteri Nabi yang tidak beriman Allah Ta'ala campurkan ke dalam neraka. Allah Ta'ala sebut dalam surah At-Tahrim ayat 10, Daraballahu mathalan lilladzina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Allah bagi contoh kepada orang yang kafir. Siapa contoh dia? Isteri Nabi Nuh dan isteri Nabi Lut. Kanata tahta abdaini min ibadina salihain. Dua-dua orang ni berada di bawah jagaan dua hamba Allah yang saleh. Suami dia Nabi kot. Fakhanatahuma, kedua-dua wanita ini mengkhianati suaminya, yakni tidak beriman kepada suaminya sendiri. Falam yughniya anhuma minallahi syai'a, akhirnya dua-dua dihumban ke dalam neraka. Wal iyadzu billah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita orang yang beriman kepada Allah, meningkatkan keimanan kita, menjaga iman kita, dan mematikan kita sebagai seorang yang beriman kepada Allah, insya-Allah. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, saya berhenti setakat tu dululah. Okey. Apa yang baik dari Allah Subhanahu wa taala, yang tidak baik dari kelemahan saya, insya-Allah kita baru mukaddimah, kita akan baca kitab 77 cabang iman menurut Al-Quran dan hadis. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.